Pihak berkuasa tempatan PBT di negeri Kelantan diarahkan untuk tidak mengunci tayar kenderaan yang melakukan kesalahan bermula minggu ini sehingga seminggu selepas sambutan Aidilfitri. Yang di-Pertua Majlis Pembandaran Kota Baru Bandaraya Islam MPKB BRI Rosnazli Amin berkata, arahan itu dikeluarkan kerajaan negeri kepada semua PBT. Kita pada hari raya ini mungkin kita kerajaan negeri pun telah memberi arahan kepada kita lah supaya memaklumkan kepada syarikat-syarikat yang mengendalikan parking konsesi ini supaya tidak menguasakan perkara berkenaanlah kepada masalah parking yang tidak mencukupi. Dan seperti mana saya nyatakan tadi, kawasan-kawasan utama seperti Pasar Siti Khadijah dan sebagainya. Bagaimanapun, tindakan saman tetap akan dikenakan kepada mereka yang meletakkan kenderaan di kawasan larangan. Tambahnya, PBT akan mengambil pendekatan lebih berhemah iaitu memberi nasihat kepada pemilik agar tidak meletakkan kenderaan mereka di bahu jalan. Ia bagi mengelakkan kesesakan lalu lintas selain menyebabkan jalan menjadi sempit. Pendekatan itu jelasnya perlu dibuat memandangkan jumlah kenderaan memasuki negeri itu dijangka bertambah sehingga 2 juta sepanjang Aidilfitri kelak. Ya Rompi! Zakat apa ya? Banyak institusi zakat ni. Pilih je. Boleh dapat RM5 e-duit raya. Lebih berbelanja dengan GoPay, lebih ganjarannya. Daftarlah sekarang. Dapat RM5 terus. Download lah. Best tau.